Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama aku Mr. F. Hassan. Pertama sekali aku minta maaf sebab aku tak banyak edit sangat video ni. Aku buat dalam keadaan tergesa-gesa je. Okey, kali ni kita nak cakap pasal akhirnya Malaysia telah mendapat Perdana Menteri baru, iaitu Perdana Menteri yang ke-9. Okey, untuk pengetahuan korang, selepas berlangsungnya PRU yang ke-14, sudah 3 kali Malaysia bertukar Perdana Menteri. Okey, Perdana Menteri ke-7 Tun Mahathir, Perdana Menteri ke-8 Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Perdana Menteri ke-9 kita yang baru iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Okey, semua orang rakyat Malaysia pun tahu. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob baru saja disahkan telah dilantik oleh Yang di-Pertuan Agong sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-9. Okey, Ismail Sabri Yaakob ni setahu aku dia adalah ahli parlimen bera. Beliau menjawat jawatan naib Presiden UMNO dan juga beliau merupakan Menteri Pertahanan dalam Kerajaan Perikatan Nasional. Dia juga sebelum ni pernah menjadi Menteri Menteri Belia dan Sukan, Menteri Hal Ehwal Koperasi Penggunaan ke. Nah. Dan juga banyak lagi lah jawatan dia dapat. Dia pernah sandang. Dan dia juga adalah naib presiden kepada parti UMNO. Okey. Sebenarnya sekali ini bermula bila 15 orang ahli parlimen UMNO telah menarik sokongan terhadap Perdana Menteri yang ke-8 sebelum ni, iaitu Tan Sri Muhyiddin Yassin. Okey, 15 orang ni telah tarik diri dan sekaligus menyebabkan Kerajaan Perikatan Nasional telah hilang sokongan membentuk kerajaan kan. Selepas Kerajaan Perikatan Nasional telah hilang sokongan, telah hilang majoriti mudah membentuk kerajaan, maka Yang di-Pertuan Agong telah memberikan pilihan kepada dua pihak iaitu Pakatan Harapan daripada pembangkang dan juga Perikatan Nasional daripada pihak kerajaan untuk mencalonkan pilihan diorang. Siapa yang akan jadi Perdana Menteri yang ke-9 dan undian terbanyak akan dipilih oleh Yang di-Pertuan Agong untuk menjadi Perdana Menteri ke-9. Oleh itu, Perikatan Nasional UMNO dan juga Perikatan Nasional telah memilih Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob sebagai calon Perdana Menteri ke-9. Dan disokong oleh Perikatan Nasional dan komponen dalam Perikatan Nasional termasuk PAS, GPS dan sesuatu dengannya. Okey. Lepas tu kedua-dua pihak telah menghantar calon masing-masing dan hasil undian, hasil pilihan yang dibuat, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah dipilih menjadi Perdana Menteri Malaysia yang ke-9, Perdana Menteri Malaysia yang baru dengan hasil undian 114 undian. Okey, ini sekaligus menjadikan Perdana Menteri ke-9 Malaysia, Perdana Menteri barulah Ismail Sabri Yaakob menjadi Perdana Menteri Malaysia ke-9. Okay, tetapi Kerajaan Perikatan Nasional gabungan dengan Barisan Nasional masih lagi kekal menjadi parti kerajaan. Okey. Dijangka kalau aku salah korang tolong betulkan ya. Dijangka esok akan diadakan majlis mengangkat pengisytiharan, pengangkat sumpah Ismail Sabri Yaakob sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-9 dan kalau aku salah ni tolong perbetulkan juga kan. Selepas ini Ismail Sabri Yaakob perlu mengemukakan undi percaya kepada beliau, undi percaya kepada Perdana Menteri di Dewan Parlimen untuk menguji keabsahan beliau sebagai Perdana Menteri ke-9. Dia kena buat satu di undi percaya di parlimen kan. Kalau aku salah tentang info ni korang tolong betulkan je. Okey. Sekarang ni kita bagi berikut adalah pendapat kronologi lah apa yang berlaku ni kan. Bagi akulah, Ismail Sabri Yaakob perlu membuat sesuatu untuk mengurangkan tension, mengurangkan tekanan politik. Sebab sekarang ni politik Malaysia bagi aku tak stabil. Kalau tengok komposisi parti dalam kerajaan dengan parti dalam pembangkang, tak mustahil pengkhianatan, tak mustahil undi tak percaya, tak mustahil akan berlaku episod yang sama akan berulang lagi buat kali yang ketiga. Episod ketiga, part 3 akan berulang kembali. Jadi Ismail Sabri Yaakob ni perlu bertindak bijak untuk cuba mengamankan situasi dalam komponen parti kerajaan, terutama sekali antara UMNO dengan Bersatu yang nampak panas dua tu sekarang ni kan. Dia perlu mengamankan kedua pihak. Dalam masa sama Ismail Sabri Yaakob perlu bekerjasama dengan parti pembangkang untuk menyelesaikan gemelut dalam negara lah, terutama sekali masalah ekonomi dan juga masalah inilah wabak COVID-19 ni. Aku rasa Ismail Sabri juga mungkin boleh membuat usul, boleh minta semua parti, ketua parti dalam Malaysia ni sama ada pembangkang ataupun kerajaan masing-masing mendatangkan ni satu gencatan politik, satu
perdamaian politik. Berhenti bermain politik buat masa sekarang ni. Berhenti menyerang sesama sendiri dan juga berhenti untuk diorang cuba mengusik-ngusik ahli parlimen daripada parti lawan untuk menyokong parti pimpinan ni. Contoh, parti pimpinan A, dia nak calon dia naik. Dia usik-usik ahli parlimen daripada parti B untuk join dia ataupun untuk menyokong calon daripada parti A untuk jadi Perdana Menteri lepas ni. Jadi Ismail Sabri, bagi akulah, dia perlu membuat satu usul ataupun satu perjanjian gencatan politik, perdamaian politik lah antara semua ketua ni untuk memastikan kurang sikit masalah politik ni dan beliau, Ismail Sabri, dapat fokus untuk mentadbir negara, untuk menguruskan negara tu semua kali dalam menangani masalah ekonomi dan juga COVID-19 ni. Dan dia juga kali ni perlu melantik menteri-menteri yang dia dipercayai. Dan juga kali ni Ismail Sabri mungkin kena bekerjasama jugalah dengan pembangkang untuk mungkin dari segi idea dia orang ke cadangan dia orang, tak tahu cadangan dia orang, idea dia orang boleh pakai ke. Ha. Dan juga dia juga perlu mendamaikan komponen-komponen dalam Perikatan Nasional juga Barisan Nasional. Terus sekali UMNO dengan Bersatu tu untuk mengurangkan tension politik ni. Sebab bagi aku, rakyat Malaysia ni macam dah bosan dengan politik-politik ni. Nah, dia orang dah bosan dengan politik sebab dia orang nak langkah kerajaan. Macam mana nak tangani COVID-19 ni? Macam mana dia orang nak handle masalah ekonomi? Itu je rakyat nak. Rakyat nak kerajaan yang efektif dan progresif dalam menangani masalah dan berkhidmatlah untuk rakyat. Padanlah dengan slogan yang diorang selalu laungkan-laungkan, iaitu demi rakyat. Apapun, kesimpulannya, aku nak cakap, aku berharap semoga Ismail Sabri ni mampulah mengembalikan pentadbiran Malaysia kembali normal seperti dahulu dan juga ni, dan menyelesaikan kemelut-kemelut politik yang berlaku dalam arena politik Malaysia ni. Semoga berjaya dan semoga boleh dapat mentadbir Malaysia dengan baiklah. Okey, setakat saya lah konten aku kali ni. Minta maaf sekali lagi kalau aku buat konten yang tergesa-gesa, kurang edit sikit. Kita jumpa lagi ya. Like, share, komen dan subscribe. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Semangat, semangat, semangat. Assalamualaikum.